balik lah. Adik Marun, as, amat terawan dah ada aduh ni dah. Saji kaya kerja ni, pahilan dah ya, gawat lah gram pancai ni. Sarpanch Marun, aneik wajah kam kira. Ikuti je tawaran tersali, mia dapat sarpanch dalu. Jilat perkhidmatan apa barang ini? Wari dini perahu mana ni tidak kau ceri? Jilat perkhidmatan jawab perjalanan lebih jauh tu. Itulah gawat mati. Jawab maju bodoh. Siapa gawat mati jawab log turun dek. Jangan tu sangat je ke bawa log ke desa muka tamu gaya. Ti bodoh. Maju yang segera pavi. Gawat jawab mati jawab mih perjalanan jauh tu. Anjawa log atur sangat je, kami tumca latur la datana tumca cetarun datoto, tumca dewala tural tural saiz, tumca azoba amala ras panjai cuma latur la dahu dahi cene, uz giun dah pun sangat je, tumca cetarun datana harwara hata giun kami khat pule datoto, udlahi nokar amala arwat nauta, hata ha kai tumca gul pada hota amca. लोग कहता तो जाता है धानवाला की उन पुणे जी गुंडा है अतो तेरे इलेक्ट्रॉनिक मतदान आने लगे तब तो बटन न दबाए पुरी सर के शिक्का मारे तो काम नहीं शिक्का वो एक खाली एक और बात भाई के मन मतदान जब जब काउंटिंग शुरू होता है तो जब ये शिक्का थोड़ा बढ़ गया थोड़ा खाली आला अरे जब मतो बात भाई क्या नहीं बात भाई के सर बदल ला था काल बदल चल रहा है नवीन तंत्र ज्ञान सर्व क्षेत्र मधे आता आलेला आहे दुकाने आता कळायला लागलेलं आहे की आपण काय करतो कोणासाठी